Tu tak ada. Yang Muhammad Bacuk. Bacuk eh? Bacuk. Silakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Terima kasih Tuan Pengerusi. Saya terus kepada butiran 040700 Malaysia Digital Economy Corporation, MDEC. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan terhadap pelbagai langkah proaktif bagi memastikan pendigitalan ekonomi dalam kalangan PKS dan usahawan mikro dapat berjalan dengan efektif. Tempoh pelaksanaan PKP beberapa bulan yang sebelum ini telah membuka lebih banyak ruang dan peluang kepada para usahawan untuk mengoptimumkan penggunaan aplikasi digital bagi memasarkan produk mereka. Pendigitalan ekonomi telah berlaku secara rancak dalam tempoh yang tersebut. Perkara ini turut menjadi teras utama pihak Kementerian Kewangan yang direncanakan dalam pakej rangsangan ekonomi penjana. Dalam isu ini, saya ingin mendapatkan penjelasan lanjut Kementerian mengenai langkah Kementerian untuk menggalakkan lagi PKS dan usahawan mikro untuk mengaplikasi teknologi digital khususnya di wilayah desa dan luar bandar. Berdasarkan jawapan Kementerian di peringkat dasar tempoh hari, terdapat pelbagai inisiatif telah digerakkan dalam aspek digital ekonomi ini seperti program e-usahawan, kempen e-dagang untuk PKS dan usahawan mikro serta kempen shop Malaysia online. Namun persoalan saya tadi, sejauh mana Kementerian meneliti langkah-langkah ini turut melibatkan secara optimum usahawan dan PKS desa dan di bahagian luar bandar. Sejauh mana MDEC dapat memainkan peranan yang lebih terperinci bagi proses pendigitalan ekonomi dapat berlaku secara rancak pada tahun-tahun hadapan. 31000 projek jalur lebar. Tuan Pengerusi, saya telah membangkitkan mengenai isu internet desa dalam perbahasan peringkat dasar sebelum daripada ini. Kita sedia maklum masih terdapat pelbagai kawasan di bahagian luar bandar yang mengalami capaian internet yang lemah. Meskipun selepas pelbagai perancangan penaik tarafan dilakukan oleh pihak kementerian. Dalam perkara ini saya ingin memohon penjelasan kementerian mengenai langkah terperinci rangka masa depan yang dirancang oleh kementerian dalam menaik taraf pusat desa internet terutamanya di kawasan saya Bacok. Kedua, persoalan yang saya bangkitkan sebelum ini, apakah perkembangan terkini status projek jalur lebar pinggir bandar SUBB serta projek jalur lebar luar bandar RBB? Mohon jawapan daripada pihak kementerian. 35000 Pusat Pengajian Islam Oxford, OXIS, United Kingdom. Saya meneliti peruntukan pembangunan di bawah butiran ini telah mengalami peningkatan kepada RM 1.5 juta. Saya ingin mendapatkan penjelasan kementerian mengenai apakah rancangan kementerian dengan peningkatan peruntukan yang disalurkan kepada OXIS United Kingdom ini. Mohon penjelasan pihak kementerian. Dan akhir sekali 040400 Cyber Security Malaysia. Tuan Pengerusi, sebelum ini terdapat laporan oleh media antarabangsa yang mendedahkan kebocoran 250,000 data individu dalam sebuah tempat menyimpan pangkalan data yang menyimpan maklumat 2.4 juta data lain. Dalam laporan tersebut mendedahkan data rakyat Malaysia yang terlibat adalah berjumlah 1,400 data. Dalam maklum balas isu tersebut, pihak Cyber Security Malaysia menjelaskan tiada laporan dikemukakan membabitkan dakwaan 1,400 data rakyat Malaysia tersebut. Oleh itu, saya ingin tahu apakah perkembangan terkini mengenai isu tersebut sekat ini. Saya juga ingin mendapatkan penjelasan kementerian mengenai langkah mewujudkan persekitaran keselamatan cyber bagi mencegah jenayah-jenayah berkaitan kebocoran maklumat supaya ia tidak berlaku di negara ini pada masa akan datang. Perkara kedua adalah mengenai laporan 7,154 insiden keselamatan cyber dengan 5,319 insiden berkait dengan jenayah penipuan. Meskipun pelbagai langkah bersepadu dilaksanakan oleh pihak kerajaan bagi mengatasi isu scammers seperti job scam, Macau scam dan sebagainya, namun masih terdapat kes-kes jenayah penipuan dalam talian terus berlaku. Masih ada pihak yang melaksanakan jenayah tersebut dalam talian serta masih ada rakyat Malaysia yang terus tertipu dan menjadi mangsa jenayah scammers tersebut.
Saya mahu mendapatkan penjelasan pihak kementerian apakah langkah yang lebih fresh, lebih segar daripada pihak kementerian bagi menangani kebejatan jenayah penipuan dalam talian yang berlaku ini. Apakah kementerian meneliti langkah yang lebih strategik dan meluas bagi meningkatkan kesedaran awam terhadap perkara ini. Terima kasih. Terima kasih.